Surah Al-Baqarah ayat 43. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimus sholata wa atum zakata wa raka'um ma'araki'in. Surah Al-Baqarah ialah firman Allah SWT, tunaikanlah zakat. Ini adalah titah supaya tidak menzalimi orang lain. Ini termasuk dalam perkara adab dan hubungan sesama manusia. Kalau solat tadi, hubungan Allah SWT, iaitu ibadat. Itulah beza di antara ibadat dan adat. Istisari ialah pertama, menjelaskan tentang bagaimana reaksi macam-macam manusia ketika mendatangkan di hadapannya hidayah atau petunjuk Al-Quran, dan dijelaskan bahawa mereka dalam menghadapinya terbagi kepada 3 golongan: mukmin, kafir dan munafik. Sebab ayat turun pada surah Al-Baqarah ayat 43, Allah memerintahkan solat berjemaah bersama yang dilakukan oleh Rasulullah dan sahabatnya. Ini kerana sembahyang berjemaah berbanding solat sendiri dapat mengukuhkan jiwa dan iman. Pengajaran surah Al-Baqarah ialah kita mestilah melakukan solat agar hidup lebih diberkati dan dirahmati Allah SWT. Oleh itu, kita hendaklah merokok bersama orang-orang yang merokok dari umat Muhammad SAW dan menjadikan sebagainya dari mereka. Surah Al-Nisa ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in khiftun ala taqsitu fil yatama fakihu ma toba lakum minna nisa'ain masna wa sulas sawa rubah. Fa in khiftum ala ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna ala ta'ulu. Tafsir ayat Al-Nisa ialah Allah menjelaskan seandainya kamu tidak dapat berlaku adil atau tidak dapat menahan diri daripada memakan harta anak yatim itu, apabila kamu menikahinya, maka janganlah kamu menikahinya dengan tujuan menghabiskan hartanya, melainkan nikahkanlah dia dengan orang lain, dan kamu pilihlah perempuan lain yang kamu senangi, 1, 2, 3 atau 4, dengan syarat kamu memperlakukan isteri-isteri kamu itu dengan adil dalam pembagian waktu bermalam, bermaksud giliran, nafkah, perumahan serta hal-hal yang berbentuk material dan lain-lainnya. Islam membolehkan poligami dengan syarat-syarat tertentu. Intisari dalam ayat ini ialah dikenal sebagai ayat yang memuatkan ajaran poligami. Poligami merupakan salah satu problem, satu masalah sosial kemanusiaan yang tersinggung Al-Quran, dan perjalanannya kerap kali disalah erti, terutama oleh prestasi poligami itu sendiri yang mencari kebenaran atas perbuatannya. Sebab ayat ini ialah pada dasarnya satu isteri lebih baik. Sebelum turun ayat ini, poligami sudah diamalkan dan pernah pula dilakukan oleh para Nabi sebelum Nabi Muhammad SAW. Ayat ini turun dan membataskan poligami sehingga 4 orang sahaja. Ganjaran ayat ini ialah kita hendaklah menikah mengikut kemampuan agar berlaku adil terhadap isteri supaya tidak berlakunya kezaliman, dan menjamin rumah tangga dan keadaan baik dan pembahagiaan. Surah Al-Mutaffifin ayat 1 hingga 3. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin allazina iza ta'lun ala na'sin yatufun wa iza kaluhum awazanuhum yusirun. Tafsir ayat Al-Mutaffifin: azab dan kehinaan yang besar pada hari kiamat disediakan bagi orang-orang yang curang dalam menangkar dan menimbang. Allah SWT telah
memberikan ancaman yang keras kepada orang-orang yang curang dalam menangkar dan menimbang yang terjadi di tempat-tempat jual beli di Mekah dan Madinah pada waktu itu. Intisarinya, menerangkan balasan siksa terhadap orang-orang yang melakukan curang di dalam timbangan dan sukatan dalam timbangan, di samping memperkatakan buku-buku rekod amalan. Sebab ayat yang diturunkan, Ibnu Abbas radhiyallahu mengatakan bahawa ketika Rasulullah SAW tiba di Madinah, penduduk Madinah adalah masyarakat yang sudah biasa melakukan kecurangan dalam menangkar ukuran dan timbangan barang mereka. Pengajaran dalam ayat ini adalah kita hendaklah jujur dalam setiap perbuatan yang dilakukan, seperti dalam hubungan yang sah dan juga dalam dunia perniagaan, agar hidup kita lebih diberkati oleh Allah SWT dan mendapat rezeki yang halal. Surah Al-Isra ayat 32. Wala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisatan wa sa'a sabil. Tafsir ayat Al-Isra ialah, dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan bahawa Allah SWT melarang hamba-Nya untuk membuat zina dan mendekati sesuatu yang menyebabkan perzinaan, kerana zina itu adalah fahisha, yakni termasuk dosa besar dan paling buruknya jalan kemaksiatan. Intisarinya ialah Allah melarang hamba-hamba-Nya membuat zina, begitu pula mendekatinya dan melakukan hal-hal yang mendorong dan menyebabkan terjadinya perzinaan. Sebab ayat yang turun ialah Surah Al-Isra ayat turun ialah, pada waktu itu ada seorang pemuda yang datang kepada Rasulullah dan meminta izin untuk berzina. Maka dengan tegas Rasulullah pun melarangnya untuk melakukan hal tersebut. Pengajaran dalam surah ini ialah pelanggaran yang boleh diambil dalam surah Al-Isra ayat 32 ini ialah haram melakukan zina, seperti memandang dengan syahwat, berbicara dengan perempuan asing dan menyentuhnya.